Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengingatkan keluarga Malaysia yang beragama Hindu agar menyambut perayaan Deepavali hari ini dengan menerapkan amalan norma baharu. Sektor korporat perlu memainkan peranan dalam memperkasa, mempromosi, melindungi dan memelihara seni, budaya dan warisan negara, kata Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Pendekatan baru yang lebih holistik perlu dilaksanakan bagi memastikan tugas menangani kemiskinan mencapai kejayaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamad menjelaskan antara yang boleh dilakukan ialah kerajaan pusat dan kerajaan negeri bekerjasama mengatasi masalah tersebut. Ikutilah perempenuh di saluran 501 dan astroawan.com.